Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Wiring Rumah. Pada kesempatan ini, saya akan berkongsi jenis kabel yang biasa digunakan di dalam pendawaian rumah. Jadi, bagi yang belum tahu, sila tonton video ini sehingga tamat. Okey, jom kita teruskan ya. Saya akan bincangkan 3 jenis kabel yang biasa digunakan pemasangan wiring rumah. Jenis pertama ialah kabel PVC. Jenis kedua ialah kabel PVC-PVC. Dan jenis ketiga, kabel amet. Sahabat-sahabat yang belum tahu maksud kabel-kabel tersebut, jom kita bincangkan ya. Bahan pengalir arus atau konduktor bagi semua jenis kabel yang kita tunjukkan di sini diperbuat daripada logam tembaga atau copper. Kabel yang pertama dikenali kabel PVC, orang panggil single core kabel atau kabel satu teras. Bahan pengalirnya dilindungi dengan penembat yang dibuat daripada PVC. Jenis kedua, kabel PVC-PVC, juga dipanggil single core double P kabel, dan bahan pengalirnya dilindungi dengan penembat yang dibuat daripada PVC dan diserongkan dengan penembat PVC juga. Perhatikan bahawa kabel ini mempunyai 2 tahap perlindungan tebatan. Yang ketiga, kabel PVC SWA PVC, juga dipanggil amet kabel. Bahan pengelarnya dilindungi penembat yang dibuat daripada PVC dan disarungkan dengan dawai bergawani serta penembat PVC juga.